Hello everyone. Today we are going to learn chapter 3, logical reasoning. Dalam bahasa Melayu, we will call it penakulan logik. Penakulan logik ataupun logical reasoning. Yang ni chapter yang paling senang in DSKP lah for form 4. And then kebanyakannya factual. So awak tak akan nampak nombor, and then lebih kepada ayat lah. For this topic, we will see more words than numbers. So untuk chapter 3, kita akan belajar tentang yang ni, converse or ataupun dalam BM akas, deductive, and then we have inductive, argument, implication, contra positive, negation, and then statement, compound statement, and inverse songsangan lah. Okay, this is the words that we will use in this chapter. Perkataan-perkataan ini kamu kena tahu. Like if you don't know in English, you can go and search it in BM. Kalau tak faham BM, you can search for the English one. So now, kita tengok dulu 3.1 statement. Statement dalam BM pernyataan. Kita akan belajar tentang pernyataan hari ini. So, untuk pernyataan, awak boleh tengok, dia bagi penerangan. A statement is a sentence of which is the truth value can be determined that is either true or false but not both. So, either true or false. Or false. Lepas tu dia kata statement ni kita boleh menentukan. Menentukan nilai kebenaran. Kita boleh menentukan nilai kebenaran. Maksud saya, awak boleh kata benar ataupun palsu. Kalau awak boleh jawab benar ataupun palsu, maksudnya yang tu ialah pernyataan. It's a statement. Okay. Kita tengok lagi. Wait, now, before that. Okay. So now, example one. Kita tengok example dulu sebelum masuk. Inilah. Okay. So example one, dia kata apa? Determine whether each sentence below is a statement or not a statement. So awak kena tentukan bahawa setiap ayat tu pernyataan ke bukan pernyataan, and then awak kena justify your answer. You need to beri justifikasi. Dalam BM, justifikasi. So, kalau tak. Okay. Kalau tak, awak bagi justifikasi. Kalau true, no need to do justifikasi. So, you see here. Please send the workbook. Okay. Ayat itu, nak tanya awak. If please send the workbook, and then, have you ever answered true or false? Ataupun awak pernah kata ke benar atau palsu? Macam tak, cikgu awak tanya and then awak kata benar. Please send the workbook and then you say true or false. No, doesn't work like that. Awak tak akan beritahu itu. So, yang tu not a statement. So, awak tak boleh menentukan nilai kebenaran. The truth value cannot be determined. That's the English version. Kalau BM, nilai kebenaran tidak dapat ditentukan. For the second one, Kuala Lumpur Tower is the tallest tower in Malaysia. That's a fact. It's a factual thing. So yang tu kita boleh kata it's a true sentence. It's a true statement or it's not true. So yang tu benar lah sebab Kuala Lumpur is the tallest tower in Malaysia. Kalau benar yang tu, kalau benar ataupun jika mereka bagi pernyataan palsu pun, yang tu dikira a statement. That's also a statement. Tapi just false. Itu je. Tapi dia kira statement also. Okay. How do you come to school? True or false? Awak jawab macam tu ke? No. So, bukan. Kalau ada tanda soal, dia tak akan jadi statement. Okay.
And then this one, x plus 3 is 5. Okay, x plus 3 is 5. And then x is 2. Macam mana dapat 5 tolak 3? Yang ni, you need to do the calculation. Kalau awak tak buat calculation, if you don't know the x value, you cannot determine whether that's a truth sentence or a false sentence. So, yang ni also is not a statement. Bukan penyataan sebab kita tak tahu what's the value of x. Nilai x tu kita tak tahu. Yang ni, negatif 6 kurang daripada negatif 8. It's a statement. Yang ni penyataan sebab awak boleh kata benar ataupun palsu. And then this one is false. Why false? Dia kata negatif 6 kurang daripada negatif 8. Less than negatif 8. No lah, because negative 6 is greater than negative 8. So, yang ni yang benar. So, walaupun benar ataupun palsu, even if true or false, it's a statement. Okay. Yang tu, kena fahamkan. Kalau yang ni tak faham, awak buatlah the number line 0, negative 1, negative 2, negative 3, negative 4. Makin nombor negatif tu bertambah, the value would be lesser. Okay. Tapi yang ni dia akan bertambahlah 1, 2, 3, 4. Yang ni sebab positif. Yang ni side. This one is positive side. Yang ni negative side. So negative side value akan jadi makin berkurang. Kalau awak tak tahu, awak buat ini, awak buat ini and then dapatkan jawapan. If you don't know. Okay, at that time in your exam. Selalu keluar paper 1, paper 2, macam tu lah. Okay. So this one is example. Yang ni. Not all the mathematics statements are true. Truth values of the mathematics statements can be determined. So, not all. Bukan semua statement, penyataan matematik tu benar. So, kita juga ada yang palsu. Yang ni awak tengok. X tambah Y kuasa 2. X tambah Y kuasa 2. Mereka bagi X square plus 2XY minus Y square. They give you like this. And then what you're going to do is apa yang awak nak buat, awak kena substitute a value. X maybe could be 2, Y maybe could be 3, any number. And then awak buat macam ni, 2 tambah 3 kuasa 2, yang ni 25. Sebab 3 tambah 2, 5 kan? 5 kuasa 2. And then you do again for the another one yang ni. Awak buat untuk ni. So, X square is 2 square plus 2. X again, Y is 3 minus 3 square. Awak buat macam ni, tunjukkan and then kira. Use your calculator. Okay. Use calculator. Lepas tu awak akan dapat jawapan 7. So awak tengok, you need to compare this answer with this answer. Is it same? If same, means that true lah. If not same, false. So kat sini is false. Sebab tak sama. Okay. Yang ni kena fahamkan juga. Okay. And then yang ni pun sama, still same. Apa yang ni? Okay, if you cannot understand this thing, yang ni awak boleh tengok ni, the info zone. Sebab tu, buku test selalu beri info zone. So, X is an element of the real numbers. Kalau dia antara element, maksudnya antara unsur. Antara unsur macam ni, X is an element of the real numbers. Macam tu. Antara unsur. Kalau X tu antara unsur, real numbers. Real numbers can be defined as any rational or irrational number. Macam tu. So, and then mereka kata, okay, like example, they use again 2 and 5. Mereka tambah 7 kan? 7 kuasa 2, 7 power of 2 is 49, so greater than 0. Like that. Lepas tu, jawapan is false. Okay, so C1 still same. Awak kena selesaikan one side and then selesaikan the other side and then you compare. It's less or not.
And then you need to determine whether it's true or false. Itu yang soalan tu minta. If false, you need to prove it. Jangan lupa buktikan. Buktikan tu macam mana? Awak tunjukkanlah apa jawapan yang betul. Itu yang buktikan. Buktikan maksudnya you need to tunjuk the correct answer. You need to show the correct answer. Baru awak buktikan. Kalau tak, awak tak buktikan. Okay. Ni pun sama. For prime numbers is very like a famous thing here. So prime numbers you need to know. Prime numbers ataupun yang ni, prime numbers, awak kena tahu. Jangan kata lupa. Sebab yang ni you need to memorize 2, 3, 5, 7, 11, 13. Nombor perdana. Nombor perdana is famous. So we need to memorize and then need to compare. Okay. Example 3. This one whether is true or false. Again, this one, all polygons, all, maksudnya semua polygons have diagonals. Diagonals tu dalam VM per penjuru. All is semua. Semua polygon mempunyai per penjuru. Untuk diagonals per penjuru, kita ada rumus diagonals. Diagonals ataupun per penjuru, we have formula n minus 3 over 2. And then n is bilangan sisi. Bilangan sisi, the number of the sides. And then n ikut the need to follow the polygon lah. How much size does the polygon have? Like for example, I use green. Okay. For example, we take, we can choose pentagon. So one, wait, nah, I cannot draw. Okay, 1, 2, 3, 4. Okay, 6 lah, 6. So you see here, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sides, so this one is hexagon. Okay, BM version lah. So yang ni hexagon dalam BM. So hexagon yang ni ada 6 sisi, 6 sides. So if you want to find the diagonals per penjuru, 6 tolak 3 per 2. So 6 3 kan? Nah, ni 3. 6, 3, 2. 18 per 2 dapat 9. So kat sini ada 9. So awak akan buat 9 lah garis per penjuru kat sini. You need to know that. Kena buat 9 per penjuru. Diagonals. Okay, wait lah. Okay, and then macam mana dia akan jadi? Dia akan jadi, awak akan sambungkan each point. Macam ni, 1, and then 2, 3, macam tu, and then 4, 5, 6, and then 7, oh, dah banyak dah. Dah kemas. Wait. I need to padam this. Padam this thing. Ayo, semua sudah faham. I use a simple version with them. Grace. Okay. So now. Pentagon. Pentagon is easy. Pentagon have 5 sides. 5 sisi. So, kalau ikut formula n minus 3 over 2. So, 5 tolak 3 per 2. 5 tolak 3 per 2. So, yang ni, okay, saya lukis dulu. 1, 2, and then 3, 4, 5. Oh, macam ni. Okay. Now baru awak buat the per penjuru. Saya connect je 1 and then we have 2. Awak kena guna ruler 3
And then 4 and then 5. So yang ni awak akan dapat 5 balik. Because yang ni 2 kan. So 5 darab 2 10 bahagi 2 5 lah. Ha, sebab tu. So yang ni you have 5. 5 diagonals. 5 per penjuru. Macam tu. Macam tu lah awak cari. So dia kata all polygons. Segi 3. Segi 3 is also a polygon. Okay. But this one don't have diagonals. You tak ada perpenjuru. Macam mana 3? Okay, jap. Yang ni saya ambil keluarkan. Dan 3 minus 3 over 2. Yang ni sudah dapat kosong. Ni sudah dapat kosong. So, 3 darab kosong. Already made error dah. Okay, 0 and then 0 divide by 2. Ada apa-apa ke 0 lagi kan? So, it's 0. So, tak ada perpenjuru. So, this one is a false sentence. Because triangle do not have diagonals. Dia ada perpenjuru. Okay. And then some perfect squares are whole numbers. Yang tu false also. Ada juga yang bukan whole numbers. And then wait, this one. Some perfect. Okay. Awak kena tahu. Some perfect square. And some. Takkan ada square yang dia macam ini kan. Macam ni, like whole number. Dia tak tepat. Maksud saya yang ni all perfect squares are whole numbers. Semua. Takkan ada yang dia tak whole number. So every square akan ada whole number. And then even numbers have prime factors. All even numbers. So awak kena ingat what's even number. So kalau awak tak tahu even number tu apa, apa yang awak kena buat, I give you tips. You use this formula. A, E, I, O, U. Yang ni vowel kan? Vowel sounds awak akan pernah belajar sebelum ni. So you look at here. This one is E. Here is E. E kat sini huruf ke 2. Second. Right. The second letter. Second letter. So 2. 2 tu genap ke ganjil? This one is even. Is genap. Okay. That's even. Sebab 2. Sebab 2 even. Awak kena tahu. So the odd number is ganjil. Odd number is ganjil. Kena tahu bezakan prime numbers macam tu. Okay, yang ni ada ni kan. Let's play in the field. Play in the field. Yang ni awak pernah kata ke? Okay, true. Awak kawan awak tanya, let's play in the field, and then you say true. Tak pernah tanya ke? Tak pernah tengok true. Awak yang ni is not a statement. Bukan penyataan. Not a statement. Justify your answer because the truth value cannot be determined. Macam tadi juga. The truth value cannot be determined. Nilai kebenaran tidak boleh diketahui. Malaysia is located in Asian continent. Kalau tak tahu Asian continent, kat sini ada. Ya, Malaysia terletak dalam Asia continent. Okay. Maksudnya ni is 3 plus 2 equals to 8. Macam tadi saya kata, kalau awak nampak the tanda soal bukan pernyataan, not a statement. Okay, so automatic tak adalah. And then yang ni D is a statement sebab awak boleh gantikan apa-apa nilai kat sini. Example 2. And then 2 plus 3 2 minus 8. So yang ni 5. Lepas tu yang ni awak akan dapat. Lepas tu, awak akan dapat. Can use your calculator kalau tak tahu. Kalau tahu, tak perlu calculator. Okay, so macam mana kepada yang tak tahu lah. Kalau like sometimes, some people, kalau tengok negatif, terus mereka blank. Kalau 8 tolak 2 is 8, 7, 6. Right. So yang ni automatic kalau dia terbalik 2,
tolak 8, dia akan jadi negative 6. So dia automatic jadi negative. So kalau awak tak tahulah, so yang ni 5 is greater than negative 6. Yes, you can know the truth value. Yang ni is true. So sebab true, okay, it's a statement lah. Not because true, because you can know whether it's true or false. Awak boleh tahu pernyataan tu benar tu palsu. Okay, ini 3x tambah 5 sama dengan negative 7. Yang ni bukan statement sebab awak tak tahu x tu berapa. If you need to do the calculation, find x, jangan buat. Yang ni bukan pernyataan terus. Macam tu juga for this and this. Okay. Lepas tu, kita tengok sikit negate a statement. For negate a statement, you can use no or not. Tiada ataupun bukan. Kita boleh guna antara dua. Kita ada tu and then we have another one. Yang ni untuk jadikan compound statement, kita akan guna and or or. And or ataupun dan atau. Yang ni. So, awak kena tahu kalau negate kita guna. Negate tu apa? Negate is like negative kan? Negative. So, it's a negative thing. Awak kena jadikan statement tu negative. That's a negating a statement. So, this one, 12 is a multiple of 5. Multiple of 5 tu, what's the meaning of that? Gandaan 5. Gandaan 5 apa? 5, 10, 15, 20, macam tu. Gandaan 5. Gandaan 5. Okay, multiple of 5. So 12 is not. So it's not. Awak guna not. Bukan. 12 bukan gandaan 5. 41 bukan nombor perdana. 41 is not a prime number. Bukan semua. Now bukan. Bukan semua 5. Ialah gandaan 10. Macam tu. Awak kena jadikan negate lah. You need to negate that sentence. Kena jadikan negative. Okay, saya nak ajar sikit yang ni kepada yang tak tahu. For this, we have KM. Okay, yang ni saya padam sikit. Nanti confuse. Okay, yang ni tengok atas dulu. Tengok yang first line, jangan tengok bawah. Tengok ini dulu je, this one only. So KM meter, CM millimeter, makin kecil. Okay, so this one KM to meter is times 1000, meter to CM is times 100, CM to millimeter times 10. So it's like opposite way divide. Okay, yang ni semua kena tahu. And then apa yang saya nak sampaikan kat sini, if meter square you going to convert it to CM square, jangan jarak like 2M square, dia tanya berapa CM square. And then apa yang awak buat, awak ambil 2 darab 100 sebab awak ingat meter jadi CM darab 100. So awak jawab apa? 200 CM square. Salah, not like this. So, apa yang awak kena buat, you need to add square. Awak kena tambah square kat sini. Sebab awak tengok, ni meter square, CM square. So, 100 square. Okay? So, this one 100 square. So, 2 times with 100 square, awak akan dapat 20,000. 20,000 CM square. Okay, yang ni saya padam. Okay, yang ni salah. Ni betul. 20,000 CM square. Okay, cara penulisan. Ada yang suka tulis macam ini. Ada yang suka tulis macam ini. Ada yang suka tulis macam ini. Kalau tanya saya, saya suka ini and ini. Sebab this one you can do more like careless mistake. Boleh jadi careless mistake kalau nombor tu like a billion or a million number, 100,000, 10,000, nah, macam tu lah yang ada banyak kosong, awak boleh careless. Okay, so yang tu awak kena tahu. Yang ni lah, okay. And then go for N. Oh, so yang ni just positive but you are doing a compound statement. Macam kata ganda lah. Awak buat ayat majmuk and then awak guna kata majmuk. Nak kata ganda, awak guna kata majmuk untuk ayat majmuk. So yang ni awak nak macam gabungkan ayat. But you use and or. Or in BM dan atau.
So awak boleh buatlah. Ha, yang ni you can see and a half tau. Ni sentence P, ni sentence Q. Both different statements. Okay? P ialah satu statement, Q is another statement. Ni dengan ini beza. Okay, ni dengan ini beza. Jangan ingat sama. P is another, Q is another. So awak boleh guna and or or. Suka hati awak for that. Okay, integer bukan nombor perpuluhan, bukan nombor pecahan. Okay, you need to know. Not decimal, ha? Okay, yang ni. Okay, this one. Awak kena tahu ni juga. So, P is a statement, Q is another statement, dua-dua statement berbeza. And if you jadi compoundkan P and Q, awak guna N. P and Q. And then untuk P, oh sorry. And then awak P or Q tu, awak guna or. Yang ni or, yang ni N. So, awak kena tahu. If P true, ayat P tu benar. Q pun benar. So, P and Q benar. Sebab akan awak akan menilaikan kedua-dua ayat. Kalau satu dah false, terus dah false. So, yang ni true, tapi yang ni sudah false. So, jawapan akhir pun akan jadi false. Sebab tengok yang ni sudah jadi false. Sama juga, ni dah false, tapi still ni true. Tapi jawapan is still false. Sebab antara P and Q sudah ada false, automatic jadi false. Sebab awak guna done. And. Not false, automatic false lah. Tapi kalau or, you have an option. Yang ni true lah. And then if P true, Q false. Sebab ada P is true. Sebab awak kata atau. Oh, so P ialah true. Ha, sebab tu dapat true. Walaupun ada false. Yang ni pun sama. This one sebab false. This one also false. This one also false lah. Okay, false. Yang ni semua kena tahu. Yang ni 2 and negative 5 are greater than 4. Abang kena tahu. 2, tengok sini. 2 greater than 4. False. This one is false. Sebab 2 is less than 4. This one is the correct one. So, this one negative 5 is greater than 4. False also. So, because false and... Tadi dia guna apa? And false and false, your answer would be false also. Macam tu juga. Kalau and... Kalau satu dah jadi false, automatic the whole sentence jadi false. Okay. Awak kena tahu itu. Yang ni pun sama, like false. Ni tengok ada false and then jadi true. Tapi statement still false sebab and. Kalau atau awak akan ambil option. You have an option here. Atau you have an option, but and tak ada option. Okay, and tak ada option. Awak akan dapat terus false. Kalau ada satu false. Okay, tengok ni true, ni false. Automatic false sebab and. Kalau all terbalik. Cuba tengok kat sini. Ini true, ini false. Tapi because all, awak pilih yang true, dah jadi true. Like that. Okay, yang tu awak kena fahamkan kalau boleh buat self-practice 3.1C. And then kat sini saya nak perkenalkan another term. If P, then Q. Or English, jika P, maka Q. Jika P, maka Q. So, yang ni untuk P, P ini kita panggil dia antecedent. Oh, dalam BM anti jadian. Yang Q is sub. Sorry, sub pula. Okay. P, Q is consequent. And then yang ni is akibat. Okay, so awak kena tahu. Yang belajar BM, sorry. Okay. Yang belajar BM, tengok BM. Yang belajar English, tengok English. Okay.
Okay. Yang belajar BM tengok BM, belajar English tengok English. So antecedent and consequent, anti jadian akibat. So yang ni awak tengok antecedent dia bagi apa, consequent dia bagi apa. So awak guna apa? Awak sambungkan. If K is divisible by 5, then K is a multiple of 5. Awak guna ataupun jika maka. Okay. Yang ni jika set Q, set K is a subset of set L, maka NK. Okay. Yang ni kalau English guna English, kalau BM guna BM. Yang ni saya just nak beri contoh, but yang ni sebab English awak kena guna English. If set K is a subset of set L, then NK is less than NL. Macam tu. Okay. Kalau English, full English. Full English. Kalau BM, full BM. Jangan campur BM and English. Saya just beri contoh sebab this one, this class is DLP. Yang tu juga, okay, implication. Implication is also similar to statement. Ataupun implication dalam BM is implikasi. Implikasi tu sama dengan pernyataan juga. Pernyataan. Okay. Implikasi sama dengan pernyataan. So, apa yang saya buat kat sini, saya ada create a thing. Macam notes for you. Ini notes yang awak kena tahu. Okay. Ni implikasi pernyataan dalam BM. Akas, kita akan belajar tentang akas, kita belajar tentang songsangan, kita belajar tentang contrapositive case. Dalam English, implication, statement, akas ialah converse, songsangan ialah inverse, and then contrapositive. Yang ni the terms in BM and English. Sekarang macam mana nak hafal? Saya tulis lagi sekali. Saya suka untuk BM hafal I ask. So macam mana awak tulis I A S K? Saya terangkan BM dulu. Yang ni kita akan tulis terbalik. Yang ni kita akan buat negate. Negate. So macam mana? I give you example. Okay. Yang ni jika P maka Q. And then yang ni dia terbalik. Jika Q maka P. So kalau dia kata cari songsangan untuk pernyataan apa? So yang ni awak kena negate. Jika bukan P maka bukan Q. Sama juga untuk ni, jika yang ni Q kan. So jika bukan Q maka bukan P. Yang ni awak hafal, memudahkan kerja awak. Okay. Memudahkan kerja awak. So you need to know. I for apa? Implication. Implikasi. A is for akas. S for songsangan. K for kontrapositif. Okay. Kalau belajar dalam DLP. DLP student. Saya suka hafal. DLP is IC. Saya guna ICICT. ICT. ICICT. ICT is a place in Selangor. So, ICT tu tempat macam a theme park with lights. Okay? So, macam mana aku tulis? ICT. CT is one group. So kat sini yang I tu is implication. Okay. Yang C tu converse. Yang ni kontra positif. Sebab kontra positif ada C dengan T, saya tulis macam ni lah, CT. And then I kat sini is inverse. Same juga ni terbalik. Ini you need to negate. Still same. Okay, saya bagi contoh. If P then Q. Yang ni kalau you negate. If not P then
not cube. Awak tulis macam tu. Yang ni terbalik kan? The implication jadi converse. So terbalik, if Q then P. Yang ni if you negate, if not Q then not P. Macam tu. Okay? Yang ni kena tahu. BM English awak hafal macam ni memudahkan kerja awak. And then kita akan belajar yang ni lah semua. Yang ni yang saya kata tadi. Tadi yang ni kan yang I ask and I see ICT. So I statement. Statement is I. Okay, statement tadi ada saya dah beritahu I. Okay, kena tahu. Ni converse. O, B, M, R, A. Ni songsangan. Ni kontra positif. Okay. So Ali is a if Ali is a prefect, then Ali is a disciplined person. So kalau converse, akas tu terbalik. So is ni terbalik kan? Sudah terbalik. Then inverse, you akan negate. And then kontra positif, negate also. Tapi apa yang awak negate? Negate inverse, awak negate the implication. Awak negate the statement. Kalau kontra positif, awak negate the converse. Okay, awak kena tahu yang tu. Okay, for today we will just learn about this, and then on our next class I will explain about this more further, and then we will do some exercises related to this topic. But for this video, we will just learn about this, and I already discuss about the statement, which is statement, which is not a statement, and then the negate, how to negate a sentence using no or not, tiada atau bukan, or how to create a compound statement dengan dan ataupun atau. Not done ataupun atau. Yes, correct lah. No, and or or. So done ataupun atau, betul. Saya ni tadi. Okay, so betul lah. So negate is just you use no, not, tiada, bukan. So negative. Okay, yang positif awak guna done atau and or. Okay, that's all for today. This is today's class. So nanti kelas seterusnya, next week Monday, we will learn about chapter 3 also, logical reasoning. Buat latihan. Latihan awak, you can do. You can do this one. Self-practice 3.1D. You can try these questions. Ni semua awak boleh. Awak boleh buat. Okay, yang ni semua awak boleh buat. Awak buat, and then we can discuss then. Saya akan pilih some of the questions to discuss, not everything. Then tak cukup masa. Okay, so meet you next week. Thank you.